Okey pagi ni sorry bahasa Itali dulu tadi. Ingat balik eh Okey. Okey pagi ni kita ada keputusan eh daripada Hakim a uh, uh, Munyandi a uh, di mahkamah di mana kes yang kita Uh, gelarkan sebagai SRC2 jenayah ya. Uh, kes ini telah pun diputuskan hari ini di atas permohonan yang saya buat uh, tempo hari ya, uh, dahulu supaya keputusan hakim harus uh, menjadi DNAA iaitu discharge not amounting to acquittal. Uh, hari ini hakim telah pun membenarkan uh, permohonan saya tersebut Berdasarkan banyak fakta-fakta yang yang Arif telah pun memperincikan. Di antara yang lain, sebelum saya teruskan, keputusan yang Arif telah pun diturunkan dalam bentuk tulisan yang akan dikemukakan dalam sedikit masa sahaja lagi hari ini juga, pagi ini juga. Tapi di antara sebab-sebab. Kenapa DNA telah pun dibenarkan ialah Hakim mengatakan Undang-undang um, memang nyata bahawa Mana-mana perbicaraan pun Terutamanya perbicaraan jenayah Di mana um, orang yang kena tuduh punya liberty He's at stake uh, Prolixity Artinya uh, Kelengahan Uh, sesuatu perbicaraan itu harus uh, tidak uh, t, uh, t, uh, tidak menjadi ya yeah? that I mean there shouldn't be any prolixity tidak ada kelengahan di dalam perbicaraan jadi berdasarkan kes-kes yang dia kata is established law dia katakan kes ini berdasarkan satu tiga tuduhan part bracket 1 amlah ya yeah? uh, tiga pertuduhan dan ini semuanya seperti yang saudara-saudari uh, sedia maklum mesti berkait dengan predicate offences. Predicate offences ini telah pun di jalani per perbicaraan, keputusan telah pun di diperoleh beberapa tahun dah dahulu, ya. Ini adalah satu kes yang pihak uh, prosecution mungkin terlupa bawa masuk sekali di dalam satu perbicaraan. Dan oleh sebab itu beliau mengatakan kes ini dituduh uh, pada 2019. Ya. Yeah? Uh, tiga kali dipospon. Tahun 2020 dua kali lagi postpone. 2022 empat kali postpone. 2023 sekali, 2024 sekali dan pada 11 bulan Jun 2025 lagi sekali. Ya, yeah? iaitu the latest yang kita buat permohonan. Ya. Yeah? Now, Beliau juga mengatakan di antara yang lain, di antara yang lain, kes ini juga telah beberapa kali ditetapkan dengan penuh tarikh perbicaraan. Tarikh-tarikh perbicaraan dalam tahun 2020 lebih kurang 6 hari. Julai 2021 beberapa hari. Julai hingga Ogos 2021 lagi beberapa hari lagi ya. Ah uh, ini hinggalah 2022, 2024 dan 2025 juga eh merangkumi lebih kurang uh, semuanya lebih kurang uh, 20 hingga 30 hari. Jadi yang Arif berasa bahawa uh, kelengahan ini tidak disebabkan oleh pihak pemilaan uh, sebab di antara uh, permohonan untuk kes ini diposponkan hanya sekali saja pihak pembelaan minta itu pun atas sebab-sebab yang yang terdesak dan mustahak. Yang lain semuanya pihak uh, pendawaan. Mungkin mereka ada, ada sebab tetapi apa yang berlaku ialah pihak uh, orang kena tuduh uh, is prejudice because of the delay. Okey. Jadi kes ini sudah 6 tahun semenjak 2019 uh, ini yang Arif kata indicates ataupun menunjuk sangat bahawa pihak prosecution, pendakwaan tidak tidak sedia untuk menjalani kes ini uh, maka uh, beliau juga mengambil kira bahawa pada tahun 2023 kita telah tulis satu representasi 2023 hingga 2025 baru keputusan dibuat lepas dua tahun uh, di mana ditolak ya, jadi semua ini diambil kira oleh Yang Harif. Dan akhirnya Yang Arif mengatakan bahawa um, memandangkan apa pihak pendakwaan ada memberitahu Yang Arif uh, pada bulan Mei uh, yang lalu bahawa uh, sungguh pun mereka hendak menjalani kes ini, mereka belum sedia sebab banyak dokumen uh, sebabnya lebih kurang 500 lebih dokumen tidak ada dalam tangan mereka sebab dokumen-dokumen ini juga adalah dokumen-dokumen yang merupakan dokumen yang perlu di kes SRC 1, kes SRC Civil dan juga kes-kes yang melibatkan orang lain tetapi dalam yang ada sangkut-paut dengan kes SRC. Jadi kes ini merata-rata di mahkamah dan juga mungkin di MACC. Jadi bila hakim bertanya pada bulan Mei yang lalu tu adakah kemungkinan kia, kia, dokumen ini dapat diperolehi dengan secepat mungkin dan bila tarikhnya uh, pihak pendakwa raya uh, dengan jujurnya mengatakan mereka tak boleh berikan komitmen sebab dia sendiri tak tahu. Jadi itu adalah satu daripada sebab-sebab yang Arif ambil kira. Kes ini tidak akan berjalan dalam sedikit masa lagi tak boleh Dia mesti delay lagi jadi atas semuanya ini yang arif membuat keputusan bahawa yang paling adil ialah untuk memberikan satu perintah uh, DNAA sebab perintah DNAA ini tidak akan prejudis pihak pendakwaan malahan ia akan menegakkan uh, keadilan sebab pihak yang kena tuduh uh, tidak uh, tertunggu-tunggu seperti dalam bahasa Inggeris dia katakan with the sword of Democles hanging over the head. Okay? So he is for the moment free. Uh, his bail has also been discharged. The bailer has also been discharged. So as far as we are concerned, their DNA at the moment removes the charge from his head, the three charges. All right? Any question? Yes. Um, I mean, we are not wrong. Some of the transactions uh, or some of the what was Uh similar to with SRC 1.0. One, the, the 1 right? Correct. Right. So where does double jeopardy come to this? No. You must know similar is not the same as same. Okay. Similar and same are two different things. Yeah? Um, you and her may look similar But you're not the same person Right? Alright So dalam kes ini Ada ura-ura Ingredients ataupun fakta-fakta yang nampak Seakan sama Tetapi dia berlainan Tetapi that is not the question What is prejudicial is These charges could have been Put together with the first SRC And then that Sir Najib may, yeah, may, uh, it could be a different yeah. outcome and uh, he doesn't have to face double jeopardy. Uh, yes? Uh, well, he's happy simply because not too many cases are overhanging his head. And he has been asking for DNA for some time. So finally, the judge realized uh, that after going through the record, this is too long and for no good reason. So he's happy. Short answer is he's very happy. Okay, now he can concentrate on one MBB alone. Okay? Tak. <tellan> nah, dalam kes ini dibebaskan lah. Tetapi oleh sebab dia ada hukuman penjara yang lain, uh, dia dibebas tetapi dia balik ke penjara. Ya. Yeah? Uh, one MDB kita ada kes ni bulan Oktober uh, hujahan lisan kemudiannya keputusan kita tak tahu bila keputusan ya yeah. ya yeah. and also addendum 2 hingga 6 bulan 2 hingga 3 ya yeah? no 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 2 2 one one of uh, dan 2 bulan Julai di mahkamah Do You think uh, the AG will appeal? appeal. Is, is, uh, no, they cannot appeal. Cannot, uh, they cannot appeal. What they can do is if they are ready they can recharge. I see. Yeah. Okay. But um we hope they don't because there's enough prejudice on Datuk Seri Najib and we may, we implore the attorney general to use his good office to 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 uh, close this file for good yeah yeah we implore the to use his to use his good office and discretion to close this matter okay anything else yes The first SRC, yes. They charge these three charges later than those charges. You understand? So they should know uh, whether these charges are connected. In fact, they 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 knew. Somebody forgot to bring it up to the same court for one joint trial. Okay, you know. Uh, Amla charges cannot stand on its own. It's got to be always associated with the predicate offence. So they should have brought it. Okay? Oh okay. Saya tak boleh cerita lebih daripada dalam kandungan report polis sebab sebenarnya kandungan report polis itu adalah report datuk Sri najib sendiri, ya. Uh, oleh sebab beliau tidak boleh Buat report Di dalam penjara uh, Jadi report tersebut Saya terpaksa membuat Paham? Pihak penjara memang uh, Bermurah hati Dia tidak ada objection Untuk Datuk Seri Najib uh, Membuat report Tetapi malangnya mereka perlu Kebenaran orang atasan iaitu Menteri dalam negeri Kita dah tulis banyak kali kepada dia tak dapat jawapan daripada menteri ya bukan daripada penjara penjara kata dia tidak ada bantahan kalau menteri kata okey okey alright terima kasih. alright